97.78% daripada 361 syarikat produksi di Semenanjung Malaysia yang mengambil pelakon kanak-kanak dan orang muda didapati tidak mencarum kumpulan wang simpanan pekerja KWSP. Manakala 59.3% syarikat tidak merancang untuk membuat caruman terhadap golongan itu. Dapatan itu didedahkan Ketua Perangkawan Datuk Seri Dr. Muhammad Uzir Mahidin melalui kajian penggajian pelakon kanak-kanak dan orang muda dalam filem dan drama di Semenanjung Malaysia. Kajian yang dijalankan Jabatan Perangkaan Malaysia DOSA mendapati majoriti syarikat produksi merasakan tiada keperluan mencarum kerana pelakon dianggap masih muda dan tidak dilihat sebagai pencari nafkah keluarga. Jadi kalau misalnya orang dewasa, secara otomatik syarikat mungkin akan melihat kekuatan atas dan juga keperluan untuk mencarum itu. Jadi dalam konteks ini, seperti yang kita nyatakan tadi, 97% itu adalah keadaan yang melihat kesedaran bahawa mereka sepatutnya juga dicarumkan. Tambahnya, hasil kajian turut mendapati 73.13% syarikat produksi tidak mengetahui mengenai keperluan mendapatkan lesen hiburan awam sebelum menggaji pelakon kanak-kanak dan orang muda. Sehubungan itu, 6 tumpuan strategik dicadangkan meliputi 20 inisiatif dan pelan tindakan. Ia termasuk memperkasa tahap pematuhan dan penguatkuasaan dengan menyemak peruntukan di bawah Akta Kanak-kanak dan Orang Muda Pekerjaan 1966. Jadi perkara ini antara perkara yang dicadangkan dalam kajian semasa kita menemubual. Pelakon kanak-kanak ada digambarkan dalam kita punya montas tadi bagaimana waktu ketika itu mereka menerima tawaran sebagai orang yang terlibat dalam bidang seni, tetapi mereka punya kebajikan sebagainya ketika itu mungkin tidak ada satu kesedaran yang tinggi. Pada majlis sama, beliau turut melancarkan buku kajian diaspora Malaysia di Brunei yang mendapati 75.6% diaspora akan terus bekerja di negara berkenaan. Untuk maklumat lanjut mengenai hasil kajian DOSEM, layari laman sesawang tertera.